Terdahulu Dr Zaliha turut memaklumkan kes kesihatan mental dalam kalangan penduduk berusia 16 tahun meningkat hampir 3 kali ganda. Ia menokok daripada 11% pada 1996 kepada 29% pada 2015 dan turut melibatkan kanak-kanak berusia 5 tahun ke atas. Tak kesihatan mental dalam kalangan pelajar sekolah dan mahasiswa institusi pengajian tinggi yang melibatkan kumpulan umur kanak-kanak, remaja serta belia menunjukkan peningkatan dua kali ganda. Timbalan Menteri Kesihatan Lukan Isman Awang Sauni berkata, laporan tinjauan kesihatan mobiliti kebangsaan NHMS menunjukkan peningkatan daripada 7.9% iaitu 424 orang pada 2019 kepada 16.5% 922,318 orang pada tahun lepas. Seramai 424 ribu kanak-kanak di negara ini dikesan mengalami isu kesihatan mental sepanjang tahun lalu. Angka itu berdasarkan tinjauan kebangsaan kesihatan dan morbiditi NHMS dilaksanakan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM dengan trend dilihat semakin meningkat. Assalamualaikum. Nama saya Nuha Aina Arif dan pada hari ini saya akan membentangkan tajuk krisis kesihatan mental dalam kalangan remaja. Untuk memulakan pembentangan ini, saya akan mulakan dengan pengertian masalah terlebih dahulu. Pada masa kini, isu kesihatan mental semakin mendapat perhatian masyarakat, terutamanya dalam kalangan remaja. Golongan ini sering berdepan dengan pelbagai cabaran dalam kehidupan mereka, termasuk tekanan dalam pembelajaran, masalah sosial dan persekitaran yang tidak stabil. Kesannya, semakin ramai remaja yang mengalami masalah seperti kemurungan, kebimbangan dan tekanan emosi. Jika tidak ditangani dengan betul, masalah ini boleh menjejaskan kesejahteraan hidup dan perkembangan, perkembangan diri mereka. Walaupun kesedaran terhadap kepentingan kesihatan mental semakin meningkat dalam kalangan masyarakat, malah isu ini masih belum ditangani secara menyeluruh dan berkesan. Oleh itu, penting untuk masyarakat meneliti punca dan kesan masalah ini bagi memastikan kesejahteraan mental remaja dapat dipelihara dan demi masa depan yang lebih sihat dan seimbang. Mari kita lihat punca dan faktor utama masalah kesihatan mental dalam kalangan remaja di Malaysia. Isu ini semakin membimbangkan kerana menurut tinjauan kebangsaan kesihatan dan morbiditi 2022, hampir 29% remaja mengalami masalah seperti kemurungan, kebimbangan dan tekanan emosi. Faktor yang pertama ialah tekanan akademik. Remaja sering tertekan untuk cemerlang dalam peperiksaan seperti SPM. Sistem pendidikan yang berorientasikan keputusan ini menyebabkan mereka berasa terbeban, mengalami gangguan tidur, tekanan yang berpanjangan dan akhirnya berisiko untuk kemurungan serta kebimbangan. Faktor yang kedua ialah pengaruh media sosial. Ramai remaja yang membandingkan diri mereka dengan rakan-rakan di Instagram dan TikTok Perbandingan ini mencetuskan rasa rendah diri apabila mereka tidak memenuhi standard kecantikan dan gaya hidup yang dipaparkan oleh kawan-kawan mereka. Lalu, mereka akan kemurungan dan kegelisahan. Faktor yang ketiga pula ialah masalah keluarga seperti penceraian, konflik rumah tangga dan kurangnya sokongan emosi. Remaja dalam situasi ini sering berasa terpinggir, tidak dihargai, akhirnya menunjukkan tanda kemurungan pemikiran bunuh diri serta tingkah laku antisosial. Yang keempat dan akhir sekali, kekurangan sokongan kesihatan mental di sekolah juga memburukkan keadaan. Ramai sekolah tidak mempunyai kaunselor yang terlatih menyebabkan remaja suka untuk mendapatkan bantuan apabila mereka memerlukannya. Kesimpulannya, tekanan ekonomi, media sosial Masalah keluarga dan kekurangan sokongan adalah punca utama mereka mendapatkan masalah kesihatan mental. Semua pihak, sekolah, keluarga dan kerajaan perlulah bekerjasama untuk menangani isu ini demi kesejahteraan remaja kita. Berdasarkan punca dan faktor yang telah diterangkan, ianya membawa kesan-kesan yang menyebabkan keburukan dalam diri setiap remaja. Berdasarkan punca pertama iaitu tekanan akademik. Ianya menyebabkan ramai pelajar mengalami tekanan yang berpanjangan, gangguan tidur, serta kebimbangan. Mereka juga mudah terdedah kepada masalah kesihatan mental seperti kemurungan dan kecemasan. Bagi punca yang kedua pula iaitu pengaruh media sosial. Ianya menyebabkan seorang remaja itu merasa rendah diri terhadap kekurangan mereka atas kelebihan orang lain dan ianya juga boleh meningkatkan risiko kemurungan, kegelisahan dan mempengaruhi imej diri mereka sendiri Terus, bagi punca yang ketiga iaitu masalah keluarga Masalah ini mencetuskan perasaan terasing dan tidak dihargai dalam diri remaja Hal ini membuatkan mereka cenderung mengalami kemurungan bertiga laku antisosial iaitu tidak suka bergaul serta jika mencapai tahap kritikal boleh membuatkan mereka mempunyai pemikiran untuk membunuh diri Akhir sekali punca kurangnya sokongan kesihatan mental di komuniti terutamanya di sekolah kerana masalah ini selalunya terjadi terhadap seseorang yang telah mencapai tahap umur remaja dengan kurangnya sokongan kesihatan mental remaja sukar untuk mendapatkan bantuan apabila mereka berasa tertekan ataupun apabila mereka sangat memerlukannya. Hal ini boleh membuatkan kesihatan mental mereka menjadi lebih teruk kerana mereka memerlukan nasihat dan contoh positif dari orang dewasa serta mereka memerlukan tempat untuk meluahkan perasaan dan emosi mereka. Kesimpulannya, masalah kesihatan mental ut utama yang sering terjadi adalah kemurungan berdasarkan punca yang telah dinyatakan tadi keempat-empatnya pasti menyebabkan kemurungan dalam diri seorang remaja Terdapat pelbagai pihak telah berusaha bagi membendung masalah kesihatan mental di kalangan remaja di Malaysia. Pelbagai pelan, kempen dan inisiatif yang telah dijalankan oleh kerajaan, NGO dan tidak kurang juga dari pihak institusi pengajar tinggi. Dari pihak kerajaan, kita boleh lihat bahawa Kementerian Kesihatan Malaysia KKM telah melakukan pelbagai usaha proaktif. Antaranya, KKM telah menubuhkan perkhidmatan kesihatan mental dan sokongan psikososial atau MHPSS, Mental Health Psychosocial Support Service yang boleh diakses oleh remaja di hospital dan klinik kesihatan terpilih. Perkhidmatan MHPSS yang terdapat adalah pendidikan kesihatan mental melalui bersembang atas tagline Salingan Kesihatan Mental dan Pelaksanaan Sesi Psychological First Aid PFA. Kerajaan juga telah mengadakan pelbagai program bagi mendedahkan masalah ini dan mengurangkan stereotip di kalangan masyarakat Malaysia tentang kesihatan mental yang berlaku di kalangan remaja pada masa kini akibat mengejar kemajuan dan kemahuan persekitaran mereka seterusnya. Terdapat banyak pertubuhan bukan kerajaan yang telah melakukan usaha-usaha bagi membantu remaja yang mengalami masalah kesihatan mental. Antara NGO yang aktif memperjuangkan isu ini ialah Beef Renders. Perkhidmatan yang ditawarkan oleh BeFriendless ialah panggilan berkawan. BeFriendless bertujuan untuk memberi manfaat kepada masyarakat dengan membantu orang yang menghubungi mereka untuk membangunkan kesedaran diri dan emosi yang lebih baik. Seterusnya, membawa kepada kesihatan dan kesejahteraan emosi milik. Akhir sekali, kebanyakan institusi pengajian tinggi telah mempunyai kesedaran tentang kesihatan mental para pelajar remaja mereka. Kebanyakan bantu dan perwakilan dari Jabatan Hal Ehwal Pelajar Institusi Pengajian Tinggi di Malaysia telah mengambil inisiatif bagi membantu dan memberi tips kepada pelajar yang menghadapi masalah kesihatan mental. Antara contoh yang dapat dilihat ialah Universiti Teknologi Malay UITM, Cabang Asal Alam telah mengadakan program keprihatinan terhadap isu kesihatan mental di kalangan remaja dan mahasiswa pada 7 Oktober 2023 di Dewan Kuliah Kolej Pengajian Alam Dini UITM Shah Alam ya ialah cadangan penyelesaian. Yang pertama ialah dengan mengurangkan tekanan akademik seperti melaksanakan sistem pendidikan yang lebih seimbang dan tidak hanya menekankan pencapaian akademik semata-mata. Salah satu inisiatif ialah dengan menyediakan bengkel pengurusan stres untuk pelajar sekolah menengah, terutamanya menjelang peperiksaan besar seperti SPM. Yang kedua ialah mengadakan kempen media sosial yang sihat seperti kesedaran tentang kesan negatif perbandingan sosial di media sosial, tidak imajin tentang literasi digital dan kepentingan menjaga kesejahteraan mental dalam dunia maya. Sebagai contoh, melibatkan influencer muda dengan positif duta kesihatan mental. Seterusnya, ialah sokongan emosi keluarga, menggalakkan komunikasi terbuka antara ibu bapa dan anak-anak. Sebagai contoh, sediakan program ikut ibu bapaan dengan membimbing ibu bapa dalam memberi sokongan emosi yang sihat kepada remaja. Akhir sekali, perkhidmatan sokongan di sekolah dan komuniti menambah bilangan kaunselor bertahliah di sekolah sejajar dengan peruntukan RM200 juta yang diumumkan dalam bulan jawan 2024. Seterusnya, mewujudkan pusat kaunseling mudah akses di kawasan bandar dan luar bandar dan juga melaksanakan program sokongan rakan sebaya peer support di sekolah. Masalah kesihatan mental dalam kalangan remaja di Malaysia adalah isu yang semakin meruncing dan memerlukan perhatian segera. Walaupun cabaran ini kompleks, namun dengan komitmen kerajaan menerusi Belanjawan 2024, peranan aktif ibu bapa, sehat sepenuh, serta komuniti diharapkan menghilangkan penyelesaian yang dicadangkan dapat dilaksanakan secara bersepadu. Kesihatan mental remaja bukan sahaja penting untuk kesejahteraan individu, Islam menjadi atas kepada kemajuan negara yang lestari dan berdaya sendiri.